Alhamdulillah sampai ke port baru dekatan Taman Badak. Sekarang kita akan kita nak memancing. Port baru. Oh, kena berhati-hatilah macam ni. Nampaknya ada hasil apa? Berbahaya. Weh, mancing dah layak ke atas pokok weh? Orang mancing layak, bukan atas pokok. Cewa. Tangkap burung ah. Weh, jangan beli awal. Hari tinggal beli orang aku. Okey. Lekor yang video tak apa ni? Putih umpan. Sayang umpan. Kena guna umpan udang pula. Tak ada lah putih.